Pelakon Mia Ahmad dikabarkan selamat melahirkan seorang cahaya mata perempuan apabila suaminya, iaitu bekas penjaga gol pasukan bola sepak JDT2, Izham Tarmizi, memuanai gambar bersama bayi mereka. Menerusi perkongsian itu, Izham memaklumkan yang anak ketiga mereka adalah perempuan dan telah dilahirkan pada 1.25 pagi tadi. Dia juga mengucapkan terima kasih kepada semua yang mendoakan kesejahteraan isteri dan anaknya sepanjang proses kehamilan dan bersalin. Difahamkan, Mia Ahmad dan Izham Tarmizi baru sahaja menyambut ulang tahun perkahwinannya ke-6 4 hari lepas. Perkongsian itu turut dihujani dengan ucapan tahniah daripada kenalan dan juga peminat mereka. Rata-rata mendoakan agar puteri tersayang membesar menjadi anak yang soleha serta berbakti kepada ibu bapa. Untuk rekod, Mia Ahmad dan Izham Tarmizi telah melangsungkan pernikahan pada 13 Januari 2017. Selain bayi yang baru dilahirkan, mereka juga mempunyai 2 orang anak lagi.